Apa punya satu merepek manusia duk buat. Tapi dia seronok masuk dunia tu. Dia seronok. Alhamdulillah sejak saya masuk makrifat ni saya pun dah tak semayang dah. Allah dia seronok. Dia seronok tak semayang. Yang Nabi dia semayang, rokok, sujud sampai bengkak kaki. Dia pergi jadi buta. Apa punya dunia dia pergi masuk. Dia bagi tahu dunia tu dunia makrifat. Dunia hakikat. Pasal tu ikhwan. Kena tanya. Nabi saya buat tak? Nabi saya buat tak? Memang kena tanya macam tu ha? Tak kalau akan jadi apa? Dia tak kalau dia akan jadi macam mana? Ulama-ulama kita sebut. Laqala man sya'a ma sya'a. Kalau kita pisah diri kita dengan Nabi, tak tanya, dia akan jadi. Semua orang akan cakap apa dia nak cakap. Semua orang nak buat apa dia nak buat. Maka jadilah dalam agama ni bermacam-macam benda di atas aku nak buat takkan tak boleh kot maka dia terlupa kedudukan nabi di sisi Allah tu macam mana kita nak pitroka satu ilmu makrifat ilmu hakikat ilmu apa kita nak pitroka ni kita nak masuk dalam dunia makrifat dunia apa kita nak masuk nama pun makrifah dunia makrifah dunia kenal saja kenai tak pakai mata, kenai tak pakai telinga, kenai pakai rasa. Dunia apa kita nak pergi masuk ni? usah kata dunia makrifat, kita nak masuk dunia ni, dunia baru. Nak pergi masuk dalam laut, dapat tengok sotong dulu buat apa? Dia boleh ke pergi randuk, pergi selam lagu tu tanpa belantu raya? Nak pergi cari siput dalam laut. Air tengah pasang, kita nak randuk masuk dalam air laut? yang parah ayak tu tinggi daripada kepala kita yang kita tak boleh menapas udara dah tak ada kita sedut aja ayak masuk ke hidung macam mana kita nak masuk dalam dunia tu lepas tu nak pergi buka mata dalam ayak laut ayak masin nak tengok sotong nak tengok udang udang tengah duk main dengan siapa sotong duk main lagu mana nak pergi tengok kita kena buh satu gas di belakang Kena tutup mulut kita. Lepas tu kita kena tahu cara bernafas. Bukan boleh pergi terjun macam lepas batu. Terjun-terjun lepas tiga hari. Dia berjumpa atas mana pula. Kapan tu? Dia ada cara nak masuk dalam laut tu. Dia pun duk pakai ni semua. Duk atas bot. Cara terlentang. Cara terjun. Cara duk main kaki itik. Lepas tu buka mata. Berapa lama orang boleh duk dalam dalam laut tu. Gas banyak mana nak bawa? Lepas tu dah macam mana hang boleh pergi? Oh, itu bukan dunia makrifat. Itu laut. Yang ni nak pergi teropong, nak pergi teroka dunia malakut, dunia lahud, nasut, nak pergi masuk sampai dunia tu tak jadikan nabi sebagai panduan, hang nak jumpa apa lagi Hang nak menafah lagu mana dunia tu? Dan apa hang tahu pasal dunia tu? Kita daripada dunia rahim keluar mai kepada dunia dunia nyata. Kita bukan daripada dunia malakut keluar ke dunia nyata, lepas tu nak pergi masuk dunia malaikat. Macam mana kita nak pergi masuk dunia malaikat? Kita ni daripada tanah, malaikat daripada cahaya. Depa menapas dengan cahaya, kita menapas pakai udara. Apa punya satu merepet manusia duk buat tapi dia seronok masuk dunia tu dia seronok. Alhamdulillah sejak saya masuk makrifat ni saya pun dah tak semayang dah. Allah dia seronok. Dia seronok tak semayang. Yang nabi dia semayang rokok sujud sampai bengkak kaki dia pun jadi buta. Apa punya dunia dia pergi masuk. Dia bagi tahu dunia tu dunia makrifat, dunia hakikat. Maka ini semua jadi pasal apa? Pasal dia tak pernah jumpa hadis ni. Dia pun tak pernah tahu, dia pun tak pernah sembang, dia pun tak pernah belah hadis ni. Dia pun tak pernah buat postmortem pi bongkak hadis ni. Dua perkataan tu saja Nabi baling pi pada kita. Orang yang paling tahu pasal Tuhan aku, orang yang paling tinggi ilmu dia pasal Tuhan aku, orang yang paling takwa pada Allah aku. Cukup Nabi bagi ayat tu pada kita, tersandak ke semua umat maka tak sampai kita pada Allah. Kalau kita tak pi pegang tangan Nabi, tak pi pegang jubah Nabi, suruh Nabi bimbing kita. Ini adalah sumber kepada syariat Islam. Kalau kita kata Islam tu agama kita, yang inilah sources dia, sumber dia. Kalau kita kata Islam tu agama kita, yang inilah cara pegang dia. Kalau kita tinggal Nabi, kita pi pegang semua benda tu kita akan jadi hak Nabi sebut. Nabi kata satu orang dia cucuh kayu. Dia buat unggun bakar. Naik api. Lepas tu Nabi kata apa? Kekatu-kekatu ni semua ni tengok api dekat dia tak ada tu api. Lepas dia pada ingat lampu kelip kelap. Dia ingat oh ni malam raya aku pasang lampu cantik. Lagu duk pergi terbang. Nabi kata kawan ni junuh duk ribas. Ni unggun api, jangan duk mai hamba nanti jatuh. Nabi kata macam itulah aku dengan hamba. Aku mai, aku nak tolong hamba, aku nak ajak hamba beribadat pada Allah, aku nak ajak hamba dekat dengan Allah, aku nak perturun kepada hamba ilmu yang Allah bagi pada aku. Hampa lepaskan tangan hampa daripada aku. Maka hampa akan binasa binasa kerohanian ni ikhwan lagi parah daripada binasa tak semayang terus ni rohani dia parah dia rasa dia tak sujud pada Allah tu itulah hakikat dia dengan Tuhan ya oh, ikhwan tak semayang tak sujud tak puji Allah tak hidup cara kekasih Allah dia rasa itulah kemuncak dia dekat dengan Tuhan Siapa yang bagi benda tu ke dia kalau bukan syaitan yang terlaknat dan terkutuk? dia terlupa Allah kata dalam Quran wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin Allah kata ibadat kepada Rabb engkau sampai datang al yaqin mati Setan main kat dia masuk dalam otak dia masuk dalam saraf dia ni semua ni pi berimpun dekat kepala otak tu kontrol tu kepala otak yang ni kepala dalam kepala ni ada otak, kepala otak. Otak duduk dalam kepala bukan duduk luar kepala. Kalau duduk di luar kepala kena panggil otak kepala. Ni kepala otak. Syaitan pergi masuk dalam kepala otak dia, syaitan bagi tahu kat dia, Quran suruh kita ibadat dengan yakin pada Allah sampai mati. Syaitan pergi masuk, syaitan kata, hang kena ibadat pada Allah dalam dua sisi. Satu, selagi tak main yakin, jangan ibadat. Bila main yakin, ibadat. Dan lagi satu, bila dah sampai yakin, stop ibadat. Tanpa tengok Nabi macam mana. Kalaulah itu maksud yakin. Dia ni buat-buat sengko, tahu sengko. Apa nak kata? Ini satu macamnya sengko. Apa nak kata memang? Sengko ni nak terjemah bahasa apa? Bukan semko, sengko. Saya tu macamnya krek tu krek. Sepak, dia panggil sepak. Dia panggil unplug, cabut pelak. Dia, dia boleh faham macam tu. Setan bagi tutup sebelah mata, tengok Nabi. Kalaulah maksud, bila sampai yakin berhenti ibadat, Nabi ibadat sampai mati. Adakah Nabi tak yakin dengan Tuhan? Nabi tak sampai makam yakin? Dan kalau sampai makam yakin, berhenti ibadat, adakah Nabi tak sampai-sampai lagi makam yakin? Nabi duduk ibadat, Nabi ni belum sampai makam tu. Tuk guru dia sampai, dia sampai. Dia, dia tak boleh fikir. Dia tak jumpa hadis-hadis macam ni. Kalau dia jumpa pun, dia jumpa di dalam penerangan yang macam lain tak sampai kepada maksud hadis ini. Kita selalu duk ditekan, duk ditekan, duk ditarbiah. Kita umat Muhammad Nabi, kita umat Muhammad Rasul. Muhammad Rasul kita, kita umat dia. Kita akan ditolong oleh Nabi sampai hari kiamat. Bukan kita tolong Nabi, Nabi akan tolong kita. Dalam kubur, mahsyar, masa nak minum air dia, masa nak lintas sirat, masa al-mizan, sampai nak masuk syurga. Nabi itulah akan tolong kita. Tapi mereka Dalam ilmu-ilmu yang mereka berdua terjun Tak tentu hala ni Mereka diajak macam lain Mereka diajak, mereka dah boleh tengok Nabi Mereka diajak, mata mereka ni nampak Nabi lintas boleh say hi Assalamualaikum, Ya Rasulullah, pergi mana Nabi kita nak pergi beli korma saat. Oh, nak pergi beli Nabi dah jadi macam friend mereka Mereka diajak sampai satu tahap penjelmaan Nabi itu dah bukan Nabi, dah bukan Rasul dah, dah member. Hang nak panggil dia bila-bila masa, hang boleh panggil, hang nak jumpa dia bila-bila masa, hang nak jumpa. Depa ni sampai pada satu tahap punya pelekeh kedudukan Nabi itu sudah tidak sedap. Tak mana depa letak Nabi. Sampai boleh semayang. Memang Nabi tak ajak, tapi tak mesti aku tak lewat. Aku ada, aku ikut satu orang ni Orang ni pun bukan sebarang orang Dia pun termasuk waris Nabi Waris Nabi bukan Nabi Waris Maknanya orang ambil harta pesakar Nabi Kalau Nabi tak tinggi harta pesakar Kok mana dia nak jadi waris Bapak kita bangzat Bapak kaliau. Apa bang pun tak ada dalam poket Tentu Bapak kita meninggal Habis-habis kita pergi tanam Kita pergi tanya kat mak kita Mana pusaka? dia kata hang pasal apa kepala otak ni? Sengkor ke? Kan? Bapa hang suku bang, pun tak ada, pusaka apa? Kok mana kita nak jadi waris pusaka pak kita kalau pak kita tak ada harta? Kok mana kita nak pergi jadi waris nabi kalau kita tak pergi ambil ilmu nabi? Ambil ilmu nabi mesti macam nabi. Mana boleh ambil ilmu nabi pergi jadi macam orang lain? Orang lain ni dia mengaji dengan satu tok guru. Apa bukti dia mengaji dengan Tok Guru tu? Dia macam Tok Guru tu. Tok Guru tu pakai kepih sangat, dia kepih sangat. Tok Guru tu pakai selendang empat lai, dia pakai empat lai. Tok Guru tu kalau bungkus sampai telinga tak nampak, dia bungkus sampai telinga tak nampak. Pasal apa dia buat lagu tu? Pasal Tok Guru dia buat lagu tu. Artinya, dia pewaris Tok Guru dia. Kalau kita, ambil ilmu daripada Nabi, kita jumpalah hadis ini. Kita akan sama exactly macam Nabi kata, Sallu kama. Sallu kama. Apa makna kama? Hampa semayang. Exactly. Macam hampa tengok aku semayang. Exactly. Nak jadi exactly tu taklah jadi. Tetapi kok mana pun ditimbang di hari akhirat 90% cara kita sembahyang semua nak condong pi jadi macam nabi itu nama dia wahai Ambil orang kata hang ni muka biji je muka pak hang saya wahai dia kalau muka saya macam muka pak cik baru nak terkejut kok mana mak saya pi kahwin dengan bapak saya muka saya keluar macam muka pak cik ha syok bi orang sambuan tapi muka saya macam muka pak saya betul. Ya? Saya benih dia. Kita ada buat terkejut pula amboi hang ni macam bapak ah koyak tempek. Tu koyak tempek. Dah koyak pi tempek. Amboi ha ni. Dengan gaya hang dengan mata hang macam pak hang saya anak dia. So bila orang tengok kita amboi hang tu, mayang hang sebijik macam nabi tu. Lah. Saya umat dia. Saya nak pergi mana? kalau tidak tumpah apa Melayu kata tak, tak, apa kalau tidak tumpah apa kalau tidak tumpah kuah betul ha, apa Melayu susah ha. mamak dia tak ada apa patah lagu ni semua masalah Melayu ni banyak apa patah kalau tidak tumpah kuah kalau tidak ke nasi kalau ha, macam itulah maknanya kuah tu di, ialah bolehlah kuah tumpah dia roti canai atas putu mayu bolehlah kalau nak pi bincang jadi seminar lah tapi orang Melayu dia nak habaq orang kita semua makan nasi kita selalu duduk merepek lah. Kita ni perut nasi. Kalau selagi tak makan nasi, dia ketak. Dia tak nak kuat. Kena-kena nasi. Ah, dia main kuliah subuh pun dia lega. Pasal makan nasi. Lagi dia tak kenal sampai tengah hari, sampai petang dia tak kenal dia jadi satu kemerek. Kemerek pula. Satu kebasi, kebasai dia nak jadi. Melawak pun tak seronok. Orang buat melawak sampai kucing pun gelak dia buat tak tahu. Pasal apa tak makan asik lagi. Oh dia makan-makan dia kemahal. Ya? Pasal itu orang Melayu kata apa? Apa? Tidak apa kuah tadi tu kuah tu kita masuk kuah hak banyak tu nak nak pi jurus tang mana nak kena bagi simbah hati nasi malam makan jadi kita ni kita ni kalau tak tumpah nabi nak tumpah siapa orang moden lah kalau tak kuah nak tumpah tang mana lang kawilah apa tumpah tang nasi pula satu pekan besar kuah dok ada jangan nak lah orang tua-tua ni dia ada dia punya baca dia kuah nak jatuh tanah mana? Dulu or orang tu tua negeri mana? Dulu masa tu saya pun tak tahu. Bila pergi kawan dengan dia baru tahu. Dia kata biar mati anak jangan mati adat. Ya, hmm. nah? tanah mana depa duduk? Lupa dah. Hmm. Ah ha, depa belah sana tu. Hmm. Kita belah sini. depa <tus> belah sana. Depa kata kalau tak biar mati anak jangan mati. Dah. Jadi, kita pun masa tu muda Siasatan kita kurang, So kita pun tak dapat maklumat betul Rupanya ada Rupanya dia maksud adat tu Adat tu adalah agama yang teradat Adat dia tu maksud agama Kami ni adalah bangsa Yang adat kami adalah agama Sentuh adat kami Bermakna sentuh agama kami Agama tu telah jadi adat lagi darah kami Maka dia kata biar mati anak Jangan mati maknanya ugama dia tu jangan mati. Anak ni tak apa. Meninggal hari ni, tu depan mai pula. Tak ada masalah dengan anak. Tapi kalau mati ugama, kami bangsa beragama. Oh macam tu maksud dia. Tapi bila mai kawan tak pi sekolah ni, dia pergi tu kot lain. Dia pergi kata biar mati. Mati anak jangan mati adat. Dia merujuk pada adat dia tu. Adat dia tu adat kahwin orang tua-tua tu dia bukan kata macam tu betul ya lah. dan apa adat kita bangsa yang beradat Nabi lah kita punya contoh dalam agama kita Nabi nak pergi mana saja-saja duduk dengan orang doa azan Allahu Akbar, Allahu Akbar apa pasal duk piada asyhadu anna Muhammad Rasulullah ni apa pasal Allahu Akbar, Allahu Akbar Asyadu an ilaha illallah Hayya ala salah, hayya ala falah Habis ya, cukup mah. Ini nak melibat nama Satu orang dalam azan ni pasal apa? Angkat tahiyah Asyadu an ilaha illallah, cukup Tapi tak habis Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah Selawat lagi Assalamu alaika Selawat lagi kat Nabi Keluarga dia Apa ni ya? sepenting itulah sampai nama dia diperosok masuk dalam semayang. Mayang ni menghadap Tuhan. Tapi ada selawat dekat Nabi. Ada selawat dekat Nabi Ibrahim dan keluarga. Oh, dahsyat.